Syarat permit import AP ke atas 54 kategori barangan transit di zon bebas cukai di semua pelabuhan negara dimansuhkan. Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siew Fook berkata Kabinet membuat keputusan itu kira-kira 3 bulan lepas melibatkan barangan seperti komoditi dan ternakan. Langkah itu sebagai usaha menjadikan Malaysia sebagai hub utama pengedaran serantau yang berdaya saing dalam bidang pengangkutan barangan. Katanya pelaksanaan syarat itu akan bermula sebaik sahaja Jabatan Kastam selesai mewartakan senarai baharu untuk barangan berkenaan bagi menggantikan senarai sedia ada. Bagaimanapun, barangan berbahaya masih kekal dikenakan syarat AP. Jadi hanya barangan-barangan yang terkawal dan barangan-barangan berbahaya seperti senjata, mercun, barangan-barangan dangerous goods itu sahaja yang memerlukan import permit ini. Barangan-barangan komoditi seperti koko, kelapa, air dan sebagainya telah pun dikecualikan. Jadi ini memudahkan aktiviti transshipment dalam pelabuhan negara kita dan menjadikan pelabuhan kita lebih kompetitif. Beliau berharap langkah pemansuhan berkenaan dapat diselesaikan segera menjelang suku pertama tahun hadapan. Sebelum ini, sebanyak 74 kategori barangan memerlukan syarat AP bagi membolehkan proses transit ke negara ini. Terdahulu, Anthony Lok menyaksikan majlis meraihkan pencapaian bersejarah Pelabuhan Johor yang berjaya mengendalikan 1 juta TEU kontena di Pelabuhan Johor.